Okey, kembali dalam Wanita Hari Ini. Itu tadi antara sedutan drama DM Ke Hatiku dan Bukan Kahwin Paksa, yang mana jelas menunjukkan kalau lelaki dan perempuan tu bersahabat ataupun kawan karib, ada possibility untuk apa, Fiza? Friendzone. Okey, dan hari ini kita nak kongsikan tentang topik kita hari ini, iaitu tentang kasih seorang sahabat, bersama dengan tiga tetamu kita di studio, di atas talian, iaitu kita bersama dengan Nadia Aqilah. Hello, Assalamualaikum. Hai Nadia. Waalaikumsalam. Hai. Okey, kita bersama juga dengan Ruzana Ibrahim. Ruzana sihat? Hai, sihat alhamdulillah. Dan kita juga bersama dengan Aepul. Aepul, apa khabar Aepul? Alhamdulillah, getting better. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah. Aepul nak tanya juga ni, Aepul dah tamat tempoh kuarantin, dah potong gelang ke belum? Sebenarnya soalan tu agak kurang tepat sebab saya tak pernah pakai gelang pun. Oh, tak pakai gelang. Saya kuarantin dekat rumah. Kemudian saya hanya perlu pergi ambil surat kelepasan lah. Saya dah complete dah 14 hari. Dah 18 hari, 19 hari dah pun. Dan itulah dia. Nanti saya kena pergi ke sana untuk ambil surat. Okey, ada surat pelepasannya. Okey, kita berbalik kepada topik kita hari ini. Tadi kan sedang kami berbual-bual sebenarnya. Abang juru kamera kita di depan, Abang Rahman Salim kata, Fiza, cuba kongsikan tentang apakah maksud sahabat, rakan dan juga kawan. Definisinya. Dan kalau kita cakap tentang sahabat ini, mungkin pengertiannya lebih mendalam. Sahabat yang sentiasa ada, susah dan senang. Tapi kawan ni mungkin senang dan, untuk kita cari di mana-mana. Kawan di pejabat, kawan di sekolah, ataupun kawan yang kita jumpa di mana-mana perjumpaan dan sebagainya. Ini yang kita nak kongsikan juga kepada tetamu-tetamu kita di atas talian ini. Kita mulakan dengan Nadia dan juga Ruzana dululah, sebab mereka ni berdua memang merupakan sahabat kan. Okey, mungkin Nadia boleh kongsikanlah. Bila kita cakap tentang sahabat ni, apa ciri-ciri dan nilai seorang sahabat yang Nadia titik beratkan sebenarnya? Sahabat ni bila, sebab kalau kita dah kenal dan serasi sangat, kalau kita tak jumpa berminggu-minggu atau berbulan, bila kita jumpa, benda tu tetap tak kekok, berubah. Because dia dah dia macam dah adik-beradik macam itulah. Okey, maksudnya ada chemistry lah di antara satu sama lain. Tapi bagaimana pula sahabat yang dulunya mungkin pada zaman sekolah, tapi bila kita dah semakin berusia, apa tempoh orang kata kehidupan tu pun dah berbeza, kita dah ada fokus kepada lain, mungkin berkahwin. Bagaimana kita nak kekalkan hubungan tu tapi tidaklah seperti dahulu? Silakan Ruzana. Rasanya benda tu adalah satu benda yang natural lah, semula jadi dalam hidup kan. Everyone will go through a phase yang kita semua akan move on in life. Jadi untuk kita masih nak kekalkan apa ni, persahabatan kita tu, kita mesti once in a while kita check up dengan diorang. Kita tak mestinya macam jumpa selalu setiap hari, sebab masing-masing akan faham kehidupan masing-masing kan. So once in a while we just all the telefon, tanya khabar. Itu menunjukkan yang kita menitik beratkan, you know, masing-masing lah. We still care for each other. Okey, saya suka apa yang Ruzana katakan ni. Sahabat tak semestinya kita jumpa hari-hari ataupun cakap 24 jam satu hari. Telefon kena update WhatsApp dan sebagainya. Tapi yang individu yang kadang-kadang kalau kita ada sesuatu, kita akan cari individu tersebut. Dan mungkin Aepul ada pengertian yang berbeza pula antara sahabat, rakan, kawan dan juga geng. Lelaki selalu lain sikit. Janganlah buat saya macam ni. Baik, saya ada pemahaman saya sendirilah. Sebenarnya tak semestinya saya betul. Yang saya faham adalah sahabat ni adalah lebih kepada emosi dan juga cerita yang kita tak cerita pada orang lain. Kawan ni adalah kita jumpa dia dekat tempat kerja, dan mungkin masa sebelum dia jadi sahabat, dia kena jadi kawan dulu. Betul. Dan kita kena cerita benda-benda ringan dulu. Dan sahabat ni adalah mereka yang simpan cerita berat. Sebab tu macam gadis-gadis cantik ni kata, lama tak jumpa pun dia still rasa rapat, sebab itulah chemistry tu dah ada. Sebab kita dah share cerita yang sepatutnya orang lain tahu. Mungkinlah macam tu. Okey, macam mana pula kalau Aepul cakap sahabat ini ada kena-mengena dengan emosi dan sebagainya, macam mana kita nak kenal pasti seseorang individu itu berpotensi menjadi sahabat kita? Aepul mungkin boleh sedikitlah daripada Aepul. Baik, pengalaman saya adalah saya sentiasa luangkan masa. Sebab kita tak boleh nak buat keputusan yang besar. Sebab sahabat ni kadang-kadang ada yang kenal daripada kecil dan akan berkekalan sampai ke hujung nyawa. Ada sahabat yang sampai macam tu. Saya pernah dengar cerita itu. So maknanya ini adalah antara orang yang paling penting. Even orang yang kenal kita sebelum isteri ataupun pasangan kita kenal pun. So kalau persahabatan tu dapat bertahan lama dan sangat penting, so kita kena luangkan masa betul-betul. Betul tak ada ni? Sebab tu persahabatan ni, persahabatan lah dia kadang-kadang boleh putus. Ya. Okey. Atas sebab-sebab tertentu. Nadia, kita nak kongsikan, kadang-kadang orang perempuan ni dia ada macam-macam jenis sahabat ataupun kawan dia. Kadang-kadang kawan kita masa sekolah ni kita akan cerita topik yang berbeza. Kawan kita dalam industri yang sama ada topik-topik yang berbeza. Tapi ada kawan ataupun sahabat ni yang kita pilih untuk kita kongsikan segala cerita dan masalah kita. Siapa yang kita suka, siapa mengorat kita, apa perancangan masa depan kita. Kadang-kadang perempuan dia mungkin ada kriteria-kriteria begitu kan. Jadi adakah Nadia juga ada sahabat-sahabat yang sebegitu? Of course, ada. Macam ada beberapa orang kawan-kawan daripada darjah 1 masih kawan. Wow. Tapi macam tapi macam kita kata, because kita dah lalui different phase in life, especially bila kita dekat dalam this industry kan, tidak semua orang memahami. So mungkin friendship tu jadi okay, it's strong, tetapi dia tidak as intense as sahabat yang ada dengan kita masa kita tengah susah, you know, up and down. Macam contohnya Ruzana dengan saya lah. Kita orang kawan daripada zaman baru-baru masuk musical, maknanya daripada 2005-2006 tu sampai sekarang. So dia package. Ruzana ni macam although orang ingat dia my industry best friend, tapi sebenarnya kita orang dah go through macam-macam, oh my god, macam-macam bersama-sama. Actually sebenarnya kita orang kenal sebelum kita masuk industri ni tau. Sekolah-sekolah lah, high-high kan. Sebab kita ni, as I from Inas dan Nadia daripada BDN. Jadi kita berjumpa dekat KLCC abang cerita sebab kita ada mutual friends lah, mutual friends. Tapi nak dijadikan cerita bila tiba-tiba kita masuk audition sama macam, eh I know you, you know me. Jadi itulah chemistry kat sana, tiba-tiba dia macam wow, smart. Jadi adakah anda berdua sememangnya banyak berkongsi bukan sahaja susah dan senang, tapi cerita-cerita yang mungkin ramai orang tak tahu, tapi rahsia-rahsia tu dikongsikan oleh anda berdua? 80% tu rahsia. Okay. Tapi kita nak tanya juga dekat Ruzana kan, kalau kita mengenali orang, mungkin ada possibility untuk kita kenal secara bermusim. Kita nak tahu dia ni macam mana, dia ni okey tak dengan kita, boleh kawan lama ke, dia masuk, orang kata masuk kepala ke kan. Tapi bagaimana kalau tersilap untuk pilih kawan, tapi kita rasa tak apa, itu sebahagian daripada pengalaman kita mengenali individu? Ruzana? Okey, itu memang satu kebiasaan, tapi saya lah personally, bukan nak cakap saya tak pilih kawan, saya berkawan dengan semua orang, tapi I'm very selective. Saya tengok keikhlasan dalam keikhlasan dalam diri seseorang tu. So kita I mean, apa, kalau in English orang kata vibes don't lie lah. Jadi kalau kita vibes definitely don't lie. Kalau kita rasa macam ni macam off lah, macam tak boleh, tak macam tak kena je. Aku tak kena je. Jadi saya mungkin saya akan tunjukkan apa yang saya nak tunjukkan. Okey. Kepada orang. So macam tak ada, I put like a barrier lah. Okey, itu Ruzana dan juga Aqilah. Tapi nak tanya juga kepada Aepul sebelum kita nak pergi kepada bingkisan yang telah pun disediakan oleh penerbit kita hari ini. Aepul, kalau kita cakap tentang sahabat, orang lelaki ni mungkin berbeza sikit lah kan, sebab orang lelaki ni kadang-kadang dia sukar untuk meluahkan perasaan, dia sukar untuk berkongsi rahsia dan sebagainya. Tetapi adakah sebenarnya bagi seorang individu, seorang lelaki, kalau dia ada seorang kawan ataupun sahabat yang dia rasa inilah orangnya, jadi dia tetap juga akan berkongsi suka, duka, kisah-kisah cinta, kisah-kisah rahsia kepada sahabat tersebut, Aepul? Ya, betul. Kita mesti kena ada orang, dan kita adalah makhluk sosial. Kita perlukan orang lain untuk kita dapatkan pendapat tu, second opinionnya. Dan saya suka dengan Ruzana cakap tadi vibe tu, sebab saya baru baca pasal frekuensi baru-baru ni, sebab banyak masa terluang. Dan frekuensi ni rupanya adalah setiap manusia berbeza. Sebab tu kita rasa macam dengan orang macam tak kena je, padahal baru jumpa dia terminit 2 kan. Ada tak rasa macam tu? Ada. Sebenarnya itu adalah frekuensi. Manusia ni memang kita based on pengalaman kita, based on kita punya pemikiran dan juga cara kita akan nampak orang tu sama ada dia sama atau tidak dengan kita. Jadi kita akan cari yang sama pada dia, nama dia frekuensi. Saya pula jumpa kawan-kawan yang lain-lain frekuensi sebab oh dia ni rupanya dia adalah orang yang boleh mendengar dengan baik. Jadi saya sayang dia sebagai seorang kawan sebab dia boleh mendengar dengan baik. Tapi rupanya kawan saya yang lagi satu ni, dia adalah orang yang sentiasa tolong saya physically. Maknanya kalau saya punya kereta rosak, dia paling awal sekali sampai. Maknanya dia pun baik. Jadi saya ada banyak sahabat yang pelbagai frekuensi sebenarnya. Sebab tu saya tak letakkan macam oh ini sahabat baik saya satu. Bukannya salah, tidak. Cumanya saya ni bila saya bersosial dan berkawan dengan ramai orang dan saya suka tengok kebaikannya dan setiap orang ada kebaikan mereka sendiri. Setuju. Cuma yang menjadi betul-betul rapat dengan kita adalah saya rasa frekuensi tu. Oh, okey. Kan? Dan saya adalah sahabat-sahabat yang memegang rahsia-rahsia cok moho saya. Dan orang putih dan kata, same wavelength. Dia ada sebab itu, kadang-kadang kalau tak ada wavelength yang sama tu agak sukar juga. Ini bukan saja dari sudut persahabatan tapi dari sudut pasangan suami isteri, komunikasi itu juga sangat-sangat penting. Okey, Aepul, Nadia dan juga Ruzana, sebenarnya ada banyak lagi nak kita kongsikan bersama dengan anda bertiga. Tapi sebelum tu sebenarnya rakan wartawan kita Tasha berkesempatan untuk nak berkongsi dengan kita antara video-video menarik yang dimuat naik di laman sesawang media sosial tentang kisah sahabat. Jom kita saksikan. Pernah tular pada pertengahan tahun lalu, kisah seorang wira Allahyarham Faris Iskandar yang berkorban nyawa demi menyelamatkan dua rakan yang hampir lemas ketika mandi di sungai. Arwah yang berumur 19 tahun telah berjaya menyelamatkan rakan-rakannya namun berdepan kesukaran ketika berada di tengah sungai lalu tenggelam dan hilang. Mayatnya ditemui kira-kira 2 jam selepas itu. Kevin, astagfirullah. Aku jangan dikasihkan kita. Kevin, aku mulai dulu tak? Kevin, bisa. Ini pula kisah pengorbanan seorang rakan di Jakarta, Indonesia ketika dilanda banjir pada tahun lalu. Seorang pemuda dikenali sebagai Kevin mengambil inisiatif untuk meredah kawasan banjir demi memberi bekalan makanan buat rakan-rakannya yang terperangkap. Kisah tular ini telah memberi inspirasi kepada orang ramai. Selain itu, ini pula berkisah sekumpulan anak muda yang memberikan hadiah istimewa sebagai tanda menghargai persahabatan yang terjalin. Sampah. Baling tak payahlah. Kenapa dah rosak kan? Menerusi laman media sosial Twitter, Faizal dan rakan-rakannya telah bersepakat untuk memberikan telefon bimbit baharu sebagai tanda kejutan buat seorang rakan. That's for you, man. Huh? That's for you, man. Yeah. Nipu, tak nak. No, for real. Tak nak doh. Ambil. Tadi. Dah begitu kau. Untuk kau. Macam-macam. Walaupun kita lihat video tu dalam nada kegembiraan tapi tersentuh rasa hati ni sebab kalau kita lihat tentang sahabat ni begitulah keikhlasan dan pengorbanan pengertian sahabat ni yang sentiasa ada di saat suka dan duka. Kita bukan nak sahabat ataupun kawan yang sentiasa bersama dengan kita saat kita di atas, saat kita gembira, saat kita senang, tetapi orang yang berada di belakang kita saat kita jatuh, saat orang lain ini tak mempercayai kita, saat orang lain menidakkan hak kita, saat orang lain merasakan bahawa kita salah, tetapi sahabat yang sentiasa merasakan bahawa ya, dia sahabat aku tahu siapa dia dan aku akan sentiasa bersamanya. Ini yang kita inginkan sahabat sebegini. Fiza cakap macam tu pun saya rasa tersentuh dah. Yang mana saya percaya sahabat ini yang terdetik rasa kasih dan cinta kepada manusia lain yang dipilih untuk menjadi sahabat. Kita nak tanya kepada tetamu-tetamu kita hari ini, bagaimana kita nak mencetuskan kematangan kita dalam persahabatan, tak kiralah sahabat karib ke sahabat yang dekat dengan kita, tapi kita nak teruskan hubungan baik dengan mereka walaupun kadang-kadang kita busy dengan keluarga dan sebagainya. Tapi kita nak ada hubungan yang kekal macam dulu. Silakan, mungkin Nadia boleh kongsikan. Saya rasa paling penting orang kata dalam persahabatan ni kena ada involvement. Antara salah satu benda adalah you love and you care so much kan. Macam contohnya habit, I give contoh dengan Ruzana lah. Habit saya dengan Ruzana for berapa belas tahun kita orang kawan. Kalau ada benda yang saya kecil hati dengan dia, saya tak pergi bagi tahu orang A macam, aku kecil hati lah dengan Ruzana ni. Dia tak ada. Saya terus macam, dude, I feel like you... So kita akan macam emo-emo. Lepas tu okay dah normal-normal, have lunch. Okay, tapi asalkan I nak you tahu apa I rasa, because this matters, this feeling matters, and I want us to move on. I think benda tu penting because cakap-cakap belakang ke apa tu tak healthy, dan saya avoid benda-benda macam ni sebab saya tu adalah sangat tidak matang lah orang kata. Yeah. Gosip-gosip. Kalau apa benda yang you pendam, you tak puas hati, kita cakap, we become adults and we just lay out apa sebenarnya masalah kau. Kita complicated. Okay, itu mungkin wanita kan, kalau kita ni perempuan ni kita lebih suka untuk meluahkan perasaan kita, dan kadang-kadang kita ada reaksi-reaksi yang boleh menunjukkan tentang keadaan semasa diri kita, tapi mungkin berbeza sedikit dengan lelaki. Tapi kalau Aepul sendiri, ada tak kisah-kisah tentang persahabatan Aepul ni yang daripada dulu sampai sekarang kisah tu terkesan dekat jiwa Aepul, dan Aepul memang takkan boleh lupakan tentang kisah persahabatan ini? Alamak, kisah persahabatan ada banyak sebenarnya. Cuma kisah yang paling saya semat dalam hati saya adalah kami drama band ni bermula sebagai stranger. Kami datang audition seorang-seorang, dan kami bukan band yang kawan-kawan kenal pada sekolah ke apa ke tak. Kami datang audition dan dijadikan sebuah band, dan kami belajar dari situ. Yang saya paling ingat sekali adalah masa pertama kali jumpa, saya punya bandmates yang lain ni dah kenal masing-masing. So saya rasa macam outside sikit lah. Saya nampak sebenarnya rupanya daripada perkara yang itu, kita boleh develop dia menjadi persahabatan ataupun brotherhood yang sangat kuat antara kami. Berdasarkan sebenarnya atas dasar kerja je. Tapi bila kita semakin kenal. Cuma lelaki ni kan dia macam susah nak komunikasi pasal perasaan ni. Sangat susah. Ya. Dan bila kami, bila kami open up, maknanya dalam drama band ni sendiri, kita orang lebih pada apa-apa pun kita discuss dan vote. Ada demokrasi sikit, kalau ada apa-apa keputusan kita akan discuss dan vote. Cuba bila bab perasaan dan emosinya ataupun situasinya, yang sangat saya terkesan adalah sebab masa first time saya jumpa diorang, saya bukanlah sahabat diorang pun. Mereka terpaksa berkawan dengan saya sebenarnya. Yang membuatkan saya ingat sampai ini adalah hari ini saya adalah salah satu yang mereka anggap sebagai keluarga. So, dia boleh pergi dari complete stranger kepada perasaan seperti keluarga itu. Benda tu yang buat saya macam saya takkan lupalah. Permulaan kepada setiap persahabatan itu sangat penting sebenarnya. Ya, dan itulah istimewanya persahabatan tu kan, daripada dua individu yang berbeza, tidak ada ikatan kekeluargaan, tapi boleh menjadi lebih akrab, lebih rapat daripada adik-beradik kadang-kalanya. Mungkin Aqilah ataupun Ruzana juga ada kisah-kisah tertentu yang anda merasakan bahawa itu juga Nadia, mungkin Nadia boleh kongsikan. Ada kisah-kisah yang Nadia merasakan bahawa itu akan menguatkan lagi hubungan persahabatan Nadia sendiri? Dengan Ruzana, you mean, or in general? In general. I think macam Epo cakap tu kan, saya rasa macam saya boleh relate macam mana diorang sayang each other as a band, because saya, Ruzana dengan lagi seorang kawan kita orang, Inas, we rapat pun when we started dalam kita orang punya band, kita orang punya group. So I think music dan the thing process tu yang kita go through tu yang membuat benda tu macam tak boleh lawan lah. You know, tak boleh lawan, because hanya kita tiga tahu apa cerita kita lalu benda tu, and especially with creative works. Lepas tu mungkin family pun mungkin tak berapa faham, so hanya kita faham. So I think itu adalah satu basic utama, which is hardship ataupun benda yang hanya kita je yang tahu. So itu agak cool lah. Okay. Kita dah dengar apa perkongsian daripada Nadia, Ruzana dan juga Aepul. Ini ada sesuatu yang nak saya kongsikan di Facebook kami di WHI. Mazahaji Abdul Talib menyatakan, saya ada sahabat karib dua orang yang saya kenal dari zaman universiti. Dah lebih 10 tahun kami berkawan. 4 tahun lalu saya alami depresi yang serius, tapi alhamdulillah mereka lah antara yang sentiasa beri sokongan dengan luahan dan bantuan ketika saya memerlukan. Alhamdulillah saya dah semakin okey dan mereka sentiasa ada di sisi untuk terus bagi sokongan. Wow, syabas kawan-kawan dia. Hebatnya sahabat sebegitu. Itulah sahabat. Okey, kita di penghujung perbincangan kita ini, mungkin daripada Aepul, Nadia dan juga Ruzana sendiri, bagaimana sebenarnya kalau kita nak cakap tadi, Nadia ada cakap kalau dia dengan Ruzana dia memang tak ada simpan-simpan dalam hati. Dia cakap kalau ada rasa benda tu tak puas hati ke, tak kena ke, diluahkan. Tetapi kadang-kadang benda ni susah kita nak guna pakai dalam kehidupan seharian kita. Sebab bukan semua orang ada laras pemikiran yang sama. Ada orang walaupun kita bersahabat tapi kita tak boleh tegur, kita tak boleh, kita kena ikut wavelength dia. Jadi bagaimana sebenarnya kalau kita nak memastikan bahawa persahabatan ni boleh kekal lama? Sebab kata orang, sahabat yang baik adalah sahabat yang ada sentiasa waktu kita susah, di belakang kita dan sewaktu kematian kita. Jadi ini yang kita nak, kalau boleh sahabat yang sampai ke hujung nyawa itu. Mungkin Apple boleh mulakan dulu. Baik. Beratnya Kak Fiza punya hujah tadi. Takut saya mendengarnya. Betul. Saya sebenarnya adalah salah satu manusia yang sangat mementingkan sahabat. Sebab saya sedar diri yang saya memerlukan support system. Bila dalam rumah, kita ada keluarga. Bila di luar, siapa? So, kita perlu create keluarga kita. So, yang itulah sebenarnya yang buat saya mencari sesuatu dalam diri orang lain. Yang mana, adakah orang ini akan datang membantu waktu susah senang aku? Dan sebenarnya, bila kita cerita sahabat ni, kita nampak dia waktu susah je. Dan sebenarnya, sahabat ni lagi banyak masa kita luangkan dia waktu yang senang. Sebenarnya, macam kami kejayaan, kami sama-sama ratai, kami share sama-sama. So, share. Benda yang kita share tu sebenarnya ikat lagi. Dan mereka support sistem saya. Dan itulah bagi saya sahabat ni. Ini saya punya personal opinion. Sahabat dan keluarga bagi saya tak jauh sangat bezanya. Sahabat sebenarnya, dan keluarga. Cuba je dari segi istilah je. Saya pernah datang di WHI dan pernah bagi tahu yang saya tak sukakan istilah ini. Saya sukakan perasaan apa yang dibagi, itu yang kita return balik. Supaya dia seimbang. Okey, bagaimana pula dengan Nadia daripada persepsi wanita khususnya? Yelah, betul lah. Sebenarnya benda ni kan, bila dia macam mana nak go teori dalam persahabatan ni, dia sebenarnya effortless tau. Kalau dia kawan you kan, dia mudah macam jodoh gitu. Dia macam lah kan, bila dia tiba geng, lepas tu dia ni, lepas tu time macam time susah sangat tu, asal kita tercall dia dan the person is there. Benda tu effortless, tak boleh dipaksa-paksa. Ada yang kita cuba-cuba macam, okay, jomlah kita try minum teh, minum kopi, jumpa. Tapi dia macam, okay, try lagi. Benda tu dia jadi dah penat. Dulu I effort sikit. Sekarang rasa macam, okay, dia ni tak lain kot. Kita different individual. So macam, okay, kalau ada jodoh kita jumpa. Baik, I spend time dengan orang yang dah ada dan yang dah selesa dan dah go through macam-macam. Saya rasa if I can add dekat sini, sahabat betul cakap Apple, dia tak ada beza pun. Macam kita sayang dia, sayang sangat. Dia ada a different socket dalam hati ni untuk sahabat yang kita sayang. Dia tak ada macam A ke B, tak ada. Dia I think everybody perlu seorang sahabat because it's nothing. Dia tak boleh ganti pun suami punya side ke anak. Dia macam satu a special place in your heart. InsyaAllah. Ya, betul, insyaAllah. Dan apa yang dikongsikan oleh Nadia dan juga Apple tu tadi, sebenarnya ada banyak sebenarnya perkaitannya dengan kisah. Kalau kita boleh juga melalui pembacaan-pembacaan kita tentang nilai, erti dan pemahaman tentang sahabat itu sendiri. Jadi terima kasih Nadia dan juga Apple atas perkongsian itu tadi tentang pentingnya kasihnya seorang sahabat. Dan terima kasih juga kita ucapkan kepada Ruzana kerana kita punya line ada sedikit gangguan tadi. Terima kasih. Okay, stay safe. You're right, girl. Terima kasih Ruzana, terima kasih. Aepul akan bersama dengan kita di hujung. Dia ada straightkan kamera dia dulu. Aepul akan bersama dengan kita di hujung siaran nanti dengan lagunya Jika Tiada Esok. Okey, kita dah kongsikan banyak sebenarnya yang dapat kita simpulkan Fiza berkenaan dengan sahabat ni. Bukan sahaja waktu susah dan senang. Orang cakap waktu susah hilang, waktu senang ramai yang himpit. Akhirnya tak nak ada orang kata perkara ini berlaku dalam kehidupan kita, yang mana kita perlukan sahabat. Selain daripada keluarga kita, pendapat-pendapat sahabat ni kadang-kadang boleh diterima pakai. Betul, dan sebenarnya kita kena bijak juga untuk memilih siapakah sahabat kita. Ini yang paling penting sekali. InsyaAllah kita nak berehat dahulu seketika.